tak payah pancing. Mesti sister marah ni. Dan pressure lagi banyak. Oh, mana nak cakap ni? Encik Abdul Hamid masuk. Encik, dekat ni bagi. Dekat misi kat dalam tu, ya. Okey, Encik, dekat dalam darah. Okey, semua cantik. Okey, Encik, keluar dulu. Marita, buat apa tu? Saya tengah update ni, sister. Update apa? Update patient dia tadi, saya tengok dia. Hari ni berapa bulan? 10 hari bulan 11. Apa tugasannya kalau 10 dan 11? Ya, ada return. Sebablah saya baru je terbentuk daripada maternity ni. Ada macam mana ni? Kalau saya, sister, saya... Banyaknya lah kerja hari ni. Dahlah sister nak cuba buat return lagi. Eh, ambil anak lagi, seterusnya. Mana dah buat ni? Ha, ya? Hari ni okey? Okay. Tak ada masalah apa? Cik, tambah lagi ke? Cik saya tunggu lama dah tu. Sabarlah cik, saya patient lagi ni. Dah sejam dah saya tunggu. Tak boleh panggil lagi. Siapa nama isteri ya? Nama isteri saya pun tak tahu ke? Manalah saya tahu semua ni nama. Faham dia korang. Korang semua tak maaf ya.